Untuk penduduk Dun Banting, memang saya berhasrat untuk memajukan kawasan ini kerana sudah lebih 10 tahun dah. Saya rasa kawasan ini terbiar sebab dengan adunnya yang dipecat dan juga wakil rakyatnya yang tidak tinggal dan tidak bergerak di dalam dun ini. Jadi banyak perkara yang sudah terbiar dan tak dijaga dengan baik untuk kawasan Dun Banting ini. Jadi saya berharap dengan adanya kuasa diberikan kembali kepada Barisan Nasional, saya berhajat untuk memajukan Dun Banting ini menjadi satu tempat yang hub untuk logistik hub untuk daerah ini. Memandangkan kita ada SKWE dan juga pada masa yang akan datang, satu pelaburan yang sungguh-sungguh besar di Pulau Keri. Dia tentu akan mendatangkan impak dari segi ekonomi, impak yang baik untuk kawasan ini. Satu lagi perkara yang sangat penting jika dapat diusahakan di kawasan ini, iaitu LRT. LRT tidak mungkin akan berhenti di Jalan Kebun saja. Dia pasti akan menuju ke hadapan. Saya berharap LRT akan menuju ke Kuala Langat dan kemudian ni dari Kuala Langat hingga ke KLIA. Jadi dengan semua infra ini, saya pasti Kuala Langat ataupun Dun Banting pasti akan bergerak maju. Saya menyeru kepada pengundi-pengundi di N52 Dun Banting agar ramai-ramailah keluar mengundi dan sokonglah calon Barisan Nasional. Sokonglah saya kerana saya adalah calon tempatan. Hanya orang tempatanlah akan lebih memahami keadaan di kawasan ini. Juga sudah terbukti dah dua kali calon yang diterbangkan datang itu akhirnya lepas menang mereka akan menghilang. Jadi sanggupkah pengundi-pengundi memberi mereka peluang yang ketiga? Kerana mereka pasti tidak akan berkhidmat untuk kawasan ini dan mereka pasti akan hilang sekali lagi. Jadi undilah calon tempatan, undilah Barisan Nasional, sokonglah Barisan Nasional. 我在此呢呼吁 N52 Dun Banting Banting 州选区的选民给我们，给我，我是本地人，给本地人一个机会，给本地人来照顾我们本地的选区。因为已经两次了，我们选天兵，结果呢，天兵胜了之后呢，就离开这一边，没有照顾我们的选区。所以希望大家在5月9号的时候投选。 本地人投选我黄淑华成为 N52 的代表，谢谢各位。